So hey guys, back to my new vlog na. Wala ni sa kiko na rin ako. Vlog nyo dyan. Ito sa cycle eh. Okay, sa hindi ito sa hindi. Ano? Ani. Ay, le, ami. Ah, oo, ketoy! Hello! Ani, tes po chin. Sa ikaw na dyan, tes po chin. Ani, ala sa Susan ko bordet sa Susan na bitna. Dan po chan, ikaw na mo. Ano? Mata ada final ya guys. Ada ini mas cycle mana mau mana dalam hari ini. So lagi cycle. Tapi kali cycle cycle lancar. Tapi pas saya cycle mana ini ya all school bike saya. Apa orang orang itu lagi nanti. Tapi ya cycle mana ini mini ya cara mati. Boleh bayar. Cycle dengan bandar aja. Cycle dengan bandar aja. Tak tak mana tak tak ini cycle dengan bandar aja. Masa pergi ke apa sih cara mana orang mana sih cara mana sih cara mana sih pergi ke sana. Jangan apa ini. Super am. Dina surprise dina pun dah ambil atom warna dina kaca nak ke mana? Kami super atom ni kalau sana warna tu, bantu kami tetap ni ke surprise dina pun happy birthday banding pun. Anjir seperti siapa mula lera mana ni yo? Ada tu yang mana? Kita ni yo? Ina ke udah na? Bodoh lah sana. Ya kali ni dah ujian sitan. Jadi. Aku pun lah, awak ada ekspor pergi tu ni. Kami tinggal bercakap tu saja. So, happy birthday! Oh, happy birthday! Poco. Nah, yang semua jangan happy birthday nak komen andoi. Thank you so much for the comment answer. Thank you so much everyone comment andoi na poro. Thank you, dang, lol, lol. Hashtag. Ayah, cawan dati na. Ayah, mana dati na? Susan saka je, nak sambil cakap birthday boy, takka? Birthday boy, Santos, Santos. Rau tu kau di kalau dek aku, kau manci ini ada para, mana? Manci boy, ada para. Hei, lah para. Saya malah birthday mida kau ikan ya, rati ya. Ya, kei kau ini ya, reste ya. Kira? Ya, Santos leh tak kau makan apa ni dah hantu kuih jas tiar Santos. Bukina. Kyo masuk? India masuk. Kyo masuk kyo? Oh ini masuk. Kyo? Saya dan. Asyik bolak makan hari bela boleh dah. Ek boleh sabo. Jangge mereka ha? Jangge putri kau. Jangge ni siang kahan? Saya. Tobe like anu share anu rata bye. Finally guys, cukup banyak. Amru tak kasusan lidi. Oh, lah. Lah. Lah, melayan. Yeah.